Dari pertama. Nih tukang kebun sekolah. Gerak-gerak. Siti. Ya. Lorong ketujuh rumah biru, lorong ke-8 dan 9 rumah merah, lorong ke-10 rumah biru. Okay, jangan risau, semua sama dah diukur ni. Ini spek olahraga terbaik ni daripada Sir Hazim. Adilan juga untuk makluman, hari ini juga kita ada pegawai KOM2 yang bertugas di SK Bukit Canggang, iaitu Encik Irfan Masruhin. Bagi tempatan yang gembira kepada Encik Irfan Masruhin, jangan risau, sekiranya ada berlaku sebarang bantahan, kita boleh rujuk kepada pegawai KOM kita. Emang Indonesia, kebangsaan, dua. KOM2, ya? Ya, sedih jauh. Bawa bendera telah pun bersedia. Kebaran semakin terasa. Tak apa, sebarang bantahan.